Hei hey, Zara, kenapa dengan kenggura ni? Dia mati ke? Wan, tak tahulah semalam ni hidup je kerak. Macam mana nak bagi kenggura sayang kita? Hey, what, eh Wan, dia Zara buat apa ni? Kami tengok kenggura ni. Dia hidup tu mati lagi. Okay, okay. Tapi lah saya tengok. Eh, dia hidup lagi lah. Oh, iya ke? Iya, cuma dia malu. Kalau ada orang, mesti dia buatkan fire dan kaki dia. Oke, aku nak dengar menyorok. Sssst, sssst. Detektif KPM. Hai semua, apa khabar? Anda sedang menonton slot tahap 1 bersama saya Abang Kris untuk mata pelajaran sains. Okey, angkat tangan. Siapa di sini suka belajar sains? Ha, sama dengan Abang Chris lah. Baiklah, boleh tak nampak sini banyak haiwan ada dalam studio? Ha, apa kaitan dengan topik hari ini? Apa kata kita tanya guru kita untuk episod kali ini? Jom! dia hari ini saya bersama Cikgu Kalimi untuk mata pelajaran sains. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah sihat. Oh. Hai Chris. Hai Cikgu. Ah, ha, hai murid-murid semua. Hai. Jumpa lagi. Jumpa lagi. Baiklah sebelum kita teruskan untuk kelas hari ini, uh, saya juga ingin ucapkan selamat datang kepada Cikgu Bukhari dari SK Pendidikan Khas Selangor. Uh, selaku juru bahasa isyarat kita pada hari ini. Hai cikgu, terima kasih. Baiklah, Cikgu Kalimi, Apa kaitan video tadi dan juga hari ini kita nak belajar apa juga? Apa kaitan kita? Ada nampak banyak haiwan di sini, Cikgu. Ya, betul. Ya. Saya bukan kesorangan, Chris. Ya. Sekisar tadi sebenarnya, Chris, hmm. ada satu situasi anak murid saya ada dua orang. Baiklah. Mereka jumpa kura-kura. Lepas hmm. tu mereka ada perancangan untuk menyerahkan pada guru untuk kita pelihari di sekolah. Tetapi, satu ketika, mereka berasa pelik apabila Kura-kura itu -kura tak nak keluarkan badannya. Jadi, mereka rasa macam mati ke hidup. Datang seorang tadi, ah yang tu anak cikgu tu. Dia beritahu kemungkinan dia sedang menyembunyikan dirinya. Sebab kura-kura ini -kura ada cangkerang yang keras yang berada di seluruh badannya. Jadi, okay. mereka menyorok sekejap. Memang betul, Chris. Selepas lima hmm. minit, keluarlah. Seperti kura-kura yang kita nampak sekarang. Tada! Mereka hmm. jumpa dua dan saya punya satu. Yang sulung, yang besar tu. Ah, jadi okay. hari ini Kris sebenarnya kita nak cerita, kita nak uh, belajar berkaitan uh, nak beri contoh haiwan yang mempunyai bahagian-bahagian tubuh haiwan yang kita akan senaraikan. Ada 16 Kris. Banyak. 16 eh? Ya. Okey, okey. Yang kedua, Baiklah. kita nak juga nanti pada akhirnya murid boleh memberitahu dan memaklumkan kepada kita bahagian tubuh haiwan tu apa fungsinya. Ha, ah, ah, jadi menarik ini Kris. Berserta okay. dengan oh, sini ada Ayam, ayam, anak ayam dan anak itik. Betul. Di sana kita ada anak yang comel macam Chris. Ah <laughs> yang ini namanya. You. Pernah nampak tak, uh, Chris? Ui, ini ayam. Ayam juga. gajah nama ayam dia. Ayam gajah. Ah dan Biasanya. kita ada dua kura-kura dan satu labi-labi. Bukan labu-labi, labi-labi. Mana cikgu? Yang ini, yang ini labi-labi. Ah. Yang ni kura-kura. Ah okay. istimewa hari ini. Baiklah, apakah kita teruskan untuk aktiviti pertama cikgu? Okey. Oh. Untuk makluman semua, <coughs> Yeah perkara-perkara uh, berkaitan dengan bahagian tubuh badan ni ada banyak ada 16. Tetapi hmm. mungkin kita akan pergi satu persatu dan kita akan menyatakan haiwan-haiwan yang berkaitan dengan bahagian tubuh tersebut dan pada masa yang sama pada akhir nanti kita akan kaitkan bahagian haiwan tersebut dengan fungsinya. Jadi Kris, kalau tengok kepada haiwan memang terlalu banyak Kris. Hmm. Cumanya ada hewan luar negara, dalam negara. Betul. Yang seperti ini ialah hewan-hewan yang biasa kita lihat. Ayam. Tapi kura-kura jarang kita lihat. Dan uh, ini menjadikan keseronokan kita belajar sains. Seperti yang Chris maklumkan tadi. Memang seronok. Memang dan seronok. hari ini, Chris, uh, kita akan fokus kepada bagian-bagian tertentu hewan-hewan yang saya bawa ini dan beberapa contoh yang lain. Jadi contohnya, kita lihat kepada skrin. Baik. Kuda yang kuat berlari. Ha. Dan kemudian kita tengok, boleh dikatakan hampir kesemua hewan ada struktur kepala, badan dan ekor. Jadi, bahagian kepala, bahagian badan, bahagian ekor. Kebanyakannya hewan memang ada struktur tersebut. Yang kedua yang kita nak cerita ialah berkaitan dengan badak sumbu. Walaupun di sikur badak ada sumbu kat depannya, bukan tanduk. Eh? Dan tanduk ni ataupun sumbu ni ada perannya kris. Pernah tengok berak sembuh, Chris? Benar cikgu. Ah ha, di zoo Dan. kan. Di ha, zoo. kita tak jarang nampak dia secara terbuka. Dan seterusnya, ini satu lagi contoh haiwan yang berparuh. Paruh oh, ni apa oh. dia? Bagian muncung dia. Oh. Kalau Chris, ada burung undan nama dia, dia bukan tajam, dia melendut ke bawah. Ah ha, dia gemuk oh. ke bawah sebab kat situ dia simpan ikan. Oh. Kalau burung kakak tua Burung kakak tua ah, macam ni juga. Ah betul yang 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 dia boleh kepit kacang sebagai contoh sebagai makanannya. Jadi ini ialah antara bahagian-bahagian yang terdapat pada haiwan yang kita tampilkan tiga ini. Okey ada lagi contoh ah yang ni cangkerang keras ni ada pada siput dan juga haiwan yang kita bawa kura-kura. Jadi Chris uh, nanti kita akan tengok okay. bahagian-bahagian lain pada haiwan-haiwan yang berbeza dan pada hujungnya kita akan ceritakan dia punya fungsinya. Baik seterusnya ah. Tibalah masa kita pergi kepada bahagian-bahagian yang lebih terperinci. Ini dia Kris. Wah, oh, banyak tu. Ui, banyak juga. Ah, dia boleh mal. boleh nampak tak yang pertama sebelah kiri? Nampak, cikgu? Ah, ya. Ini ialah helang. Okay. Ah, paruh helang berbeza dengan burung yang tadi, tapi tetap paruh. paruh. Yang mana itulah satu kawasan, satu tempat untuk mereka menyuapkan diri mereka sebagai makanan. Ah, yang kedua, okay. kita ada sisik. Okay. sisik ikan, uh, sisi ikan ah sisik ikan sisik ikan okay. tapi ada juga ikan yang tidak bersisik ah. ada juga haiwan seperti ayam bersisik pada bahagian kaki sebagai contoh okay. yang ketiga nampak Kris sebahagian daripada badan ikan, ikan. itu namanya sirip. sirip mesti ada fungsinya uh, macam kapal selam ada Dia mesti ada bahagian yang menjulur ke bawah ataupun ke tepi sebagai contoh. Yang ini kita boleh kata telinga ataupun kepala. Sebahagian daripada anggota yang paling penting bagi sesuatu hewan. Kemudian ini badan, ini ekor. Ada peranannya untuk menyimbangkan struktur pergerakan sesuatu hewan. Kepak, sumbu dan juga tanduk. Beza. Chris. Ya, cikgu. Kesemuanya saya beritahu. Apa kata kalau Chris sambung? Oh. Ah, okey. Okay. Okay. sediakan untuk Chris kita uji Baiklah. di sebelah kiri kita. Hmm, ah, okay. Berhati-hati Murid-murid di rumah pun boleh tolong ah, Aman Kris eh? Silakan okay. Yang pertama, yang, pertama yang sebelah kiri warna merah Yang ni ya cikgu ah, Ya betul Saya rasa yang ni Cangkerang cikgu cangkerang, cangkerang, eh Untuk makluman murid-murid Kita Siput. eja cangkerang eh Bukan cengkerang Okey. Hmm keputusannya kita akan tengok nanti. Kalau betul okay. semua ni saya bagi hadiah tau. Okey, boleh cikgu. Okey. hmm rama-rama. Itu sebahagian daripada anggota rama-rama. Ah saya rasa yang ni betul tak? Sesungut. Bukan tanduk ke? Bukan tanduk cikgu yang ha. ni. Saya rasa yang ni sesungut. Sesungut. Okey. Mungkin pilihan yang bijak. Yang Terus. ketiga tu macam kaktus kan? Ini kak bukan kaktus ni cikgu. Mm -mm. Sebab hari ni kita belajar ah, berdasarkan kepada jawapan yang diberi. Okey. Ah saya rasa yang ni kulit keras. Ah mungkin Chris dapat agak sebahagian oh, daripada iya. tubuh buaya sebenarnya. Okay. Yang ni Seterusnya. macam buah tapi dia hmm sebenarnya lebih bulu pelepah atau ah bulu lebih dekat. Saya rasa yang ni cikgu bulu halus. Okey silakan. Okey. Okay. Okey tinggal dua lagi. Ah yang ni senang cikgu. Ini okay. bulu pelepah, bulu pelepah dia macam pelepah pisang, pelepah kelapa. Dan, dan yang terakhir sekali, pastinya kaki selaput ha, masa renang. tinggal sikit lagi Chris okey Ah, okay. cuba dah siap cuba dah siap anda kunci okay. jawapan kunci oh tak ada pertukaran tak ada juga jawapan mantap jom kita teruskan untuk jawapan bagi tubuh haiwan yang pertama Chris memang biasa tengok ya yeah. masa kat kampung dulu ya yeah. yeah. kat taman selalu dia ada. serang Tumbuhan-tumbuhan ataupun pokok bunga ataupun sayur-sayuran betul lah tu cangkerang yes. kira lagi ya eh. cangkerang ya eh. satu daripada enam nampaknya yang kedua sesungut ah ha, jadi sesungut ini ada pada siapa Chris ha, soalan tambahan ah kepada haiwan lama, serangga ah serangga lama, eh. yang kakinya enam yang tiga bahagian badan kemudian yang seterusnya ini adalah nampak memang jelas kulit keras yes. yang dipunyai oleh buaya buaya eh. buaya pernah nampak buaya Ah pernah nampak? Izu saja. Izu saja. Seterusnya yang ini berbulu halus dan berbulu pelepah. Pelepa. Beza, Kris. Okay. Sebab bila halus tu dia macam rambut, macam brus. Ah. Manakala bulu pelepah, dia ada bahagian keras di tengah-tengahnya, seperti pelepah pisang, ah. lagi pelepah pelepa. pokok kelapa. Pokok kelapa. Ah, jadi murid kalau dia tulis bulu saja belum lengkap. Kita Aham. belum beri markah penuh. Okay. Sebab ada dua jenis. ...bulu pelepah dan bulu halus. halus. Yang seterusnya okay. ialah... ...yang ini dipunyai oleh haiwan-haiwan... ...yang berhampiran dengan air. Jadi, kalau kita semak dengan jawapan Chris di sana... ...dengan hmm. di sini. wow hebat. Kesemuanya tepat. Sama. Tepukan kepada Chris. Yeay! Okey, Chris. Silakan. Ada ganjaran. Aa, ada, ada ganjaran. Aa, Chris pilih... ...saya bagi tiga bintang. Tiga bintang. Bermaksud, tanpa bantuan saya... Chris boleh menyelesaikan jawapan dengan tepat. Kalau Chris tadi saya bantu, saya bagi dua. Kalau Chris gagal menjawab, duka cita saya bagi satu. Tetapi anda hebat, Chris. Terima kasih, Cikgu. Okey. Bagi... Daripada hewan-hewan ini, Chris, yeah. kita sebenarnya sebahagian saja. Kita okay. akan lanjutkan selepas ni kepada bahagian-bahagian lain pula dan juga haiwan-haiwan yang lain pula. Baiklah cikgu, kalau macam tu kita berehat sebentar boleh? Silakan. Okey, kepada murid-murid di rumah, jangan ke mana-mana. Kembali lagi ke slot tahap 1 untuk mata pelajaran sains bersama cikgu Kalimi. Jumpa selepas ini. Oh, dapat tiga bintang. Dapat tiga bintang. Bilik TV KPM Haa ah, okey ya, dah sedia eh ya? ha. Ah, hai semua masih lagi di slot tahap 1 bersama saya Abang Kris dan juga Cikgu Kalimi untuk mata pelajaran sains dengan topik bahagian tubuh haiwan. Ah, ha, hari ini saya ditemani oleh kawan-kawan saya di studiolah. Baiklah Cikgu untuk segmen seterusnya apa yang akan kita pelajari Cikgu? Okey, terima kasih Chris. Nampaknya Chris berminat dengan dua anak haiwan sebenarnya. Ya, ini kawan kakak saya Dan ini, kari -kari. ini dia punya generasi yang paling akhir, yang paling oh. dewasa, yang paling besar. Okey Chris, kita sambung lagi. Baiklah. Dalam bahagian-bahagian tubuh haiwan tersebut, antara beberapa haiwan yang kita berikan tadi, ada yang sama. Contohnya mempunyai sisik, mempunyai tanduk. Tadi ada dua ekor haiwan yang ada tanduk yaitu okay. badak sumbu ada satu bahagian tajam yeah. dan manakala untuk yang uh, mungkin ada hewan lain contohnya apa Chris? Ah uh, gajah cikgu. Gajah okey. Lepas tu ada kambing, Betul. Kerbau, kerbau, lembu yang bertanduk eh walaupun gajah tadi namanya gading nama dia. Gading. Yang kedua okay. ada juga yang memang jelas tak sama, tak serupa sebab keperluannya memang tidak di, diperlukan. Jadi bersayap tidak bersayap itu satu contohnya. Jadi bila merujuk kepada gambar yang seterusnya di Chris, okay. kita akan cuba untuk uh, jelaskan dengan lebih lanjut berkaitan dengan persamaan dan perbezaan tersebut. Ini contohnya yang kita okay. sebut tadi iaitu rusa dengan kambing. kambing. Kedua-duanya mempunyai tanduk cuma berbeza. Perasan tak tanduk yang berbeza pada rusa? Perasan cikgu. Rasa-rasa Chris tahu cikgu? tak apa faedahnya dia ada tanduk tu? Yang pertama untuk boleh boleh lawan. Juga. Boleh lawan. Ada satu lagi yang mungkin ramai tak tahu. Rusa itu tanduk bercabang juga sebenarnya untuk memikat. Oh, ya ke? Untuk memikat yang betina. Oh, okay, okay, macam bahas. juga ayam jantan yang yang nampak lebih hebat sebab ada ciri-ciri untuk menarik Pasangannya, okay? okay. Uh, ini ialah kedua-duanya bertanduk. Ini sebagai contoh yang mempunyai persamaan. Fungsinya pun mungkin nanti sama. Kita akan bincangkan selepas ini. Yang seterusnya ialah berbulu halus. Antara lain bulu ini dia untuk apa? Mengawal suhu badan. Mengawal suhu badan. Kalau dia dalam kesejukan, eh. dia akan mengembangkan uh, bulu tu dan memerakap udara. So, ah. Jadi dia wow. akan lebih panas. Sebagai contoh. Yang seterusnya ialah dua hewan yang berkepak. Chris agak-agak mm, kepak ke sayap sebenarnya Chris? Hmm, ada beza ke cikgu? Hmm, pandai Chris. Selalu kita keliru. Sebenarnya sama. Ah. Cuma sayap ini banyak mungkin dirujuk kepada haiwan yang kecil macam lalat, macam nyamuk. Mana kepak ni haiwan yang besar tapi sebenarnya sama istilah okay. yang berbeza. Faham. Jadi rasa macam dah tahu eh apa guna kepak ni? Kita akan pergi selepas ini ada ada aksi tu dan yang terakhir okay. kita akan bincangkan tentang beberapa ciri bagaimana dia sesuai dengan air di sini Chris kita ada satu contoh anak itik yang comel macam saya ha, boleh saya tunjukkan dengan izin Okey. ini ialah Hai. anak itik perhatikan pada kakinya hmm. ini namanya ialah kaki selaput renang. Ada okay. patah kata, jangan ajar itik berenang. Ha. Memang daripada lahir, dia terus boleh berenang. Berbeza dengan ayam, Chris. Sebab ayam tidak perlu untuk berada dalam air. Faham. Okay, faham. Jadi daripada contoh yang kita berikan ini, Chris, kita uji lagi. Okay. Kalau Chris sudah ada tiga bintang, bagaimana kalau kita tambah? Boleh Tetapi juga. untuk persamaan, saya dah buatkan Chris. Kita beri kura-kura sebelah kiri saya. Baiklah lawannya ialah ayam di tengah-tengah dia kesejukan nampaknya Kris. Oh dah tidur. Ah, sejuk. Hidup, hidup, hidup lagi jangan risau tidur. Oh, depan pandai berlakon Kris. <laughs> Okey, jadi di sini kita nak tengok persamaan. Kalau Baiklah. kita perhatikan di antara kedua-duanya kura-kura dan ayam ini ada struktur badan yang sama. Kepala, ada kepala. Badan dan juga ekor. ekor. Cuma badan kura-kura ni dalam cangkerang Kris. Ah, yang ini labi-labi. Yang, yang ini kura-kura. Hampir sama Biza tapi ya tak dia? serupa. Ah, Biza. Okay. Perhatikan dia punya petak-petak tu lebih nampak berbanding kura-kura. Ah, okay. Manakala untuk yang ayam, okay. ha, nanti kita akan cari apakah ciri-ciri yang tak sama dengan kura-kura. Untuk ciri yang ketiga ialah berkuku tajam. Ialah, dia cakar-cakarlah itu. Tajam sangat juga Biasanya untuk mencari makanan, ah. untuk bergerak. Chris, okay. seperti dia jadikan, tugasan kamu ialah memadankan. Manakah yang sesuai untuk kura-kura dan juga ayam? Masa diberikan lima 5 saat je Kris. 5 saat. <laughs> <Silakan. Alamak. laughs> Okey. Ah ha, yang pertama ni berparuh. Okey, berparuh. Berparuh. Secara... Tadi kita dah belajar. Ha, yang ni untuk ayam juga bagi kura-kura Bukan cikgu. Ah, okey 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 saja. Ayam. Dia kena ayam. ada sedikit provokasi. Ah, okay. Yang ni supaya jawapan, jawapan tu nanti betul-betul tepat. Okey, seterusnya okay, yang kedua Kris? Kedua bercangkerang keras. Bercangkaran. Ah, yang ni pastinya kura-kura ah, oh, dia. Kura -kura. Oh, kura-kura. Hmm. Okey. Okey, nanti kita akan tengok semula jawapan yang Baiklah. tepat. Seterusnya berbulu pelepas. Berbulu pula. Hmm. Ayam Anang ke kura-kura? Kura-kura ayam. Ah ayam. Ayam eh. Ah buat okay. masa ni saya benarkan. Okey. Tapi nasib Betul atau salah kita akan tentukan selepas ini. Okey Berkaki empat. Berkaki empat. Okey jom kita kira bersama-sama murid-murid. Untuk ayam ada ayam. satu, dua. Ah, yang Ini pun ada. Satu, dua. Satu, dua. Untuk kura-kura pula. Kura -kura? Satu, dua, tiga, nasib empat. ah, nasib baik dia tak suruhkan kakinya, Chris. nasib baik je, Gu. Ya. Yeah. Okey. Okey. Kita letakkan di situ. Sebenarnya, Chris, bila yeah. kita bersama murid sebegini, dia ada pergerakan psikomotor. Pergerakan tu juga penting. Okay. Kalau kita ada ramai-ramai, kita akan buat secara berkumpulan. Dia boleh membina kegiatan berkumpulan, kepimpinan. Boleh dirangsang melalui aktiviti seperti ini. Ah. Silakan, Chris. Okay. Seterusnya, cikgu, berkepak. Berkepak sesuai untuk? Sesuai untuk ayam. ayam. Dan Akiskan. yang terakhir, bergigit, bergigit tajam. tajam. Kalau berani, ah, Chris, pululah tangan tu. kalau berani. Uh, eh, tak, tak, berani juga. <laughs> Silakan. Okay, tapi bergigi tajam. Okay, jadi macam tidak ada pertukaran lain. Okey, dah jawapan muktamad cikgu. Kita kunci. Kunci. Kita kunci jawapannya. Perhatikan kepada rajah jawapan kita. Adakah Baiklah. sama? Kalau sama Chris, kita ada hadiah untuk yes. Chris. Seterusnya, ya, bercangkang keras, bukti dah ada. Memang keras kalau kita ketuk siap bunyi. Yang kedua berkaki empat memang kita nampak okay. cuma kadang-kadang disorokkan dalam ah. dan yang ketiga bergigit tajam tu yang dimakan tu dimakan tu kena gigit keras tu mentimun tu tapi boleh gigit hmm. okey seterusnya untuk ayam ayam ni ialah haiwan yang sinonim dengan kita rapat dengan kita tapi yang ini saya bawakan ayam gajah ayam gajah jadi okay. ayam ini kalau yang berkokok yang jantan ke betina Dantan. Oh, bab itu memang Chris pandai. Okay, <laughs> jadi untuk ayam, berbulu pelepah okay. tadi kita dah sembang. Ha, semuanya berbulu pelepah kecuali masa kecil dia berbulu halus. halus. Dia ada transformasi. Yang okay. kedua berkepak, tapi ayam terbang ke Chris? Hmm, tak terbang cikgu. Tak terbang? Uh. Terbang tak terbang. Dia boleh terbang Bully tapi terbang. tak tinggi macam burung. Ah, okay. Dan yang ketiga berparuh yang tajam kat depan tu. Hmm. Tapi tak sama dengan helang. Tak sama dengan... Burung undan yang saya cerita boleh simpan ikan. Okay. Jadi, Chris, ini menunjukkan bahawa kita telah membuat pemerhatian. Chris tadi sempat jeling bila nak menjawab. Yeah. Aktiviti ini sebenarnya kita galakkan. Itulah inquiry penemuan. Apabila hmm. kita memerhati, membanding, membeza. Dan ini namanya peta buih berganda. Petum Satu berganda. alat yang paling mudah untuk membuat penyeneraian, persamaan dan perbezaan antara apa-apa juga dalam konteks hari ini bahagian tubuh haiwan ya, tapi cikgu saya nak tanya Chris dapat ganjaran tak um, Nampak rasa macam betul ke betul je Okey. Jadi buat kali kedua berturut-turut Chris tepat sekali boleh ambil yang tiga Chris. Yes. Seperti yang saya jelaskan, tiga boleh buat tanpa bantuan Chris. Ah. ah lepas ni Chris boleh bantu kawan-kawan yang lain eh, untuk mendapatkan lebih ganjaran. Baiklah cikgu terima oh, kasih. Suka ke ah, dapat bintang ni? Eh? Dah enam bintang. Ah, enam bintang. Habis kalau dapat sepuluh bintang penuh tau. Ah, lepas ni ada peluang kan cikgu? Ada hadiah lain oh, ke? Ada cikgu, ada ah. tak? Ha, ha, saya nak lebih bintang selepas, selepas, selepas ni Cikgu Tapi kita akan berehat sebentar boleh Cikgu? Boleh silakan Okey kepada kawan-kawan di rumah Murid-murid jangan ke mana-mana Kembali lagi ke slot tahap 1 Untuk mata pelajaran sains Bahagian tubuh haiwan TV KPM Hai semua, masih lagi di slot tahap 1 bersama saya Chris MJ dan juga Cikgu Kalimi untuk mata pelajaran sains dengan topiknya bahagian tubuh Haiwan. Baiklah, cikgu. Kawan-kawan saya dah sedia di rumah dan juga di studio. Apa kata kita teruskan untuk kelas hari ini, cikgu? Wah, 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 Chris. <laughs> Dengan bintang enam tu lebih bersemangat, ya? Ha. Ya, ye? yeah, memang okay. semangat, cikgu. Baik, lebih. Baik, Chris. Kita okay. sampai kepada apakah fungsi bahagian tubuh yang kita jelaskan tadi. Okay. Cara umumnya, kita boleh perhatikan dalam... Uh, Keadaan yang sebenar dalam majalah, dalam televisyen, kita digalakkan untuk mencari maklumat. Ada beberapa hewan yang kita tidak dapat lihat dengan mata kasar ataupun secara terus seperti zirafa, hmm. singa. Jadi yang pertama tadi, bila bagian tubuh pasal kaki sebagai contoh, Faham. pasal sirip, pasal kepak adalah untuk bergerak. Sama hmm. ada bergerak untuk cari makanan, bergerak mempertahankan diri, jadi hewan boleh... Katakan semuanya bergerak. Yang kedua, mencari makanan. Bergerak ya. untuk cari makanan. Ada juga bergerak untuk menangkap mangsanya. Ah. Yang ketiga, melindungi diri dan mempertahankan diri. Ada dua, musuh dan juga cuaca. Cuaca ini bermaksud, contohnya kucing. Okay. Pernah nampak tak? Satu ketika dia kat luar, ya. sedang main dan berguling-guling. Tiba-tiba hujan. Ah. Kucing itu buat apa? Dia lari. Lari. Ha, sebagai contoh. Kalau tak lari, oh, okay. dia basah. Sebab kucing ah. takut air. Betul juga. Ha. Dan juga, memang tentulah musuh ha, anjing hmm. dengan kucing kucing dengan anjing sebagai contoh yang keempat membiak membiak ni dalam hal ini mencari pasangan ah ha, kadang-kadang okay. jantan pergi yang betina betina pergi yang jantan seterusnya ialah menjaga anaknya sebagai ibu sebagai uh, induknya yeah. dia kena satu kekuatan untuk menjaga anaknya, melindungi anaknya dan yang terakhir tadi mencari pasangan hampir sama dengan membiak, membiak tadi. Jadi oh, okay. di sini kita ada beberapa contoh yang Chris kena selesaikan. Oh. Dan kalau Chris boleh selesaikan uh, ujian ini bermaksud Chris sudah mencapai satu tahap boleh memperihalkan berkaitan fungsi-fungsinya. Lengkapkan Tiga okay. bintang anda, Agri. Silakan. Catatkan kepentingan bahagian-bahagian tubuh haiwan berikut. Yang okay. pertama, buaya. buaya. Kulit keras membantu haiwan ini. Terbang. Bukan, cikgu. Bukan ke? Tak mungkin. Tak ada kepak, cikgu. Oh, Baya. tak ada kepak. Saya rasa hmm. melindungi dirinya. Okey. Mantap betul, ah, Chris, ya? Jatuh pun. Ah, saya, dia. saya cuba provokasi tapi tegas kepada jawapan Chris. Okey, Chris men... ni ada keyakinan diri yang tinggi lah. Seterusnya <laughs> yang kedua, okay, tanduk seterusnya... dan sumbu membantu Haiwan ini. Hmm, yang ini tanduk terbau, Tandu. Tandu badak sumbu. Badak hmm. sumbu hmm. Bagian cuma badak sumbu hmm. dia dipanggil sumbu. Jumpa ke? Okay. Saya rasa jawapan ialah... Ada bantuan ni. Ada murid-murid bantu ke? Ada juga Kawan-kawan saya ada di rumah. Okey. Kita tengok rapan? nanti jawapannya. Okay. Melawan musuhnya. Okey. Yang musuhnya. ketiga, rama-rama ram -rama dan, dan burung. burung. Kepak membantu hmm. haiwan ini... Rama-rama serangga, burung-burung lah kan? Betul. Kepak membantu cari makan rasanya lah kan? Bukan, Sebab cikgu. cari makan tu dia kena bergerak. Kepak. Bukan cari makan? Tak, cikgu. Sarah rasa jawapannya terbang. Kepak kan? Oh. Akhir sekali. Keyakinan yang tinggi. Kaki, kaki selaput, selaput renang dan renang renang sirip. Membantu haiwan ini pastinya untuk berenang. Baiklah, cikgu. Saya dah kunci jawapan saya. Betul kunci? Betul, cikgu. Sebab kalau betul semua lengkaplah sembilan ha. bintang akan diterima. Betul. Tetapi kalau tersilap, kita tak dapatlah hadiah yang paling besar. Okay, Baik, jom. Chris. Jom kita tengok jawapannya buaya. Buayanya seperti kita nampak biasanya di taman buaya berjemur sebab kulitnya memang keras okay dan lasak untuk melindungi diri daripada lawannya ah. atau mungkin pemangsanya juga. Okey. Ha, jadi kita terima sebagai melindungi diri. Okay. Betul ke? Betul cikgu. Hmm kita tengok nasib yang tiga lagi. Baiklah. Yang kedua tanduk dan sumbu membantu haiwan ini untuk melawan musuhnya. Hmm siapa musuh utama bagi kerbau gagak? Uh, Kancil ke? Tak kerbau lain je aku. Ah, kerbau ah apa dia? Kerbau lain. Kerbau, kerbau lain. lain dan kalau kita tengok selalu dalam luar negara yes. singa. Oh. Singa. Okay, okay. macam di Afrika ah ya yeah, betul. Okay, dia ha? memburu kemudian kerbau kadang-kadang ada satu ketika kerbau satu ekor Sehingga tegiko dia boleh lawan dengan tanduk wow, dia punya musuhnya you. tu okay. eh? Jadi kita dapat dua Setakat ni betul dua-dua Habislah hmm, yes. hadiah saya <laughs> Rasanya macam nak kena bagi hadiah Okay, kita sambung kepada yang ketiga uh, Kita pergi mana dulu? Okay, mana-mana boleh kan? Sirip dengan kaki selaput renang Katak sama macam uh, itik tadi tu yeah. Membantu haiwan ini berenang Katak berenang ke Chris? Berenang cikgu Bukan katak melompat dalam air berenang. Ah sebab ah. itu kalau kita perasan katak ini adalah dua alam. Oh. Dia boleh berada dalam air, boleh juga berada daratan. Oh, okay. okay, ikan memanglah mesti ada air. Betul. Baik jadi betul lah tu berenang nampaknya. Alamak tinggal satu lah. Tinggal satu lagi lah. Baik, kita pergi kepada yang keempat. Okay. Burung dan rama-rama ada kepak. Sudah terang lagi bersuluh. Memang jawapan Chris tepat. Empat per empat. Saya bagi tiga bintang lagi. Chris! Yes! Terima oh, kasih, jarang cikgu. Jarang saya jumpa murid sebijak ini. Ha. Oh, dah lah muda, handsome pula tu, pandai pula tu. Terima kasih semua murid-murid. Cikgu, saya nak tanya boleh tak cikgu kongsikan rumusan mengenai topik kita hari ini, cikgu? Okey, ini sebenarnya dalam pada masa yang sama, yeah. murid ataupun Chris sendiri telah membuat rumusan. Apabila daripada ujian-ujian tadi, telah dibuktikan Chris boleh menjawab soalan cikgu. Dan pada masa yang sama, ini juga sebagai satu pergerakan psikomotor Dan kita kaitkan dengan maklumat yang lain. Jadi perasan tak Chris, tadi, yeah. kita cerita berkaitan dengan ciri-ciri ah. 16 ini. Okay. Sisik, sirip, berbulu halus. Hmm. Cuma sesungut kita tak bincang panjang tapi sesungut digunakan oleh serangga untuk mengesan persekitarannya. Dia ah. macam bahasa Inggerisnya antena. Antena ah, sesungut okay. ni. Eh tadi kita tak bincang serpanjang. panjang. Kemudian untuk apa? Juga tadi kita bincangkan eh Chris dan juga murid-murid boleh beritahu saya, beritahu orang lain tentang kepentingan antaranya bergerak, cari makanan, melindungi diri daripada musuh, hmm. membiak, ya. menjaga anaknya, mencari pasangan dan aktiviti-aktiviti yang sesuai bagi haiwan-haiwan tersebut. Ah. Jadi Chris kalau kita perhatikan ini juga sebagai satu cara kita mensyukuri kejadian hmm. Tuhan kerana kejadian Tuhan itu sangat luas. Dan kita akan menyantuni hewan-hewan ini dengan caranya. Boleh ke sesi hewan? Boleh cikgu. Boleh ke kita kita? Boleh sesi hewan, siksa hewan? Eh, tak boleh. <laughs> siksa hewan. Boleh dengar tak dengar kita bela hewan tak beri makan? Tak boleh je. Saya bagi makan tak? Bagi je. Jadi hewan untuk ada yang jadi. ...juadah makanan, hmm. ada untuk menjadi satu rekreasi... ...haiwan untuk mempertahankan diri... ...contohnya yeah, yeah. macam anjing kita pelihara. Yeah. Jadi kalau kita perincikan terlalu banyak... ...dan hari ini kita dah bincangkan... ...berkaitan dengan sebahagian tubuh-tubuh haiwan. Terima kasih, cikgu. Baiklah, saya juga nak tanya bagaimanakah prestasi... ...murid-murid hmm. di rumah dan juga Chris untuk topik hari ini. Cikgu. Nak bagi tak? Nak bagi hadiah tak ni? Nak, nak. Oh, jum, semua jum setuju kata, untuk bagi. Berapa kali betul tadi? Uh, Satu, dua, tiga. Semua betul, cikgu. Untuk itu, sebagai ganjaran sebab untuk lebih bersemangat, saya berikan Chris tiga hadiah. Wow. Oh, apa dia, cikgu? Okay. untuk berkongsi dengan kawan-kawan. Tanya Chris, okay. anda boleh contoh. Terima kasih cikgu dan juga cikgu boleh tak kongsikan macam mana kita boleh dapatkan bahan tambahan untuk topik hari ini cikgu? Betul. Kita perlu teruskan di luar termasuk main sumberku yang kita boleh perolehi di bawah ini dan rujuklah guru-guru, rujuklah kamus, masuk pusat sumber, surf internet yang berkaitan. Ini boleh membantu kita untuk memperluaskan lagi pandangan dan juga pengetahuan kita. Baiklah, dengan itu saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada sama, Cikgu sama. Kalimi untuk kelas Sains hari ini bahagian seronok ke? Seronok ke? Seronok sangat Saya pun Cikgu. amat Cikgu. seronok. Terima kasih Chris. Okey dan kita akan jumpa lagi hanya di slot tahap 1 Direk TV KPM. Bye. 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 Cik, bye. Bye semua. Bye. pergi ke kedai beli ikan dan kacang panjang. Jika kamu orang yang pandai, apa haiwan berleher panjang? Pisang banyak bunga setandan, Raja buah banyak berduri. Tangkerang berpetak membalut badan. Apakah haiwan mempunyai pun diri? belum kenali hinggap di bahu anak sinonya ada haiwan penuh duri sudah tahu apakah namanya Didek TV KPM